Nak pergi simpan mana? Amboi, macam laptop pula. Ni, abang nak ajar ni adik abang. B A L L. Gambar dia bola. Apa? Bye. Pandai. Ni C A T. Gambar dia kucing. Apa? Cat. Pandai. Adik, ha? Nanti kalau adik dah besar kan, adik nak belajar sampai mana? Adik kalau dah besar, adik nak belajar rajin-rajin sampai ke jenjang pelamin. Bodohnya adik abang ni. Adik ni. Kita tak basuh tangan lagi kan? Apa tu? Ni hand sanitizer. Hand sanitizer? Sebutlah betul-betul. Apa ni? Hand sanitizer. Hand sanitizer. Along ni. Ha. Along ni bagus tau. Pembersih orangnya. Mana dapat benda ni? Tu kat tempat sampah. Ada lagi dua. Ada lagi dua, ya. Dah, makan, makan, makan. Makan, makan, makan. Makan, makan. Kunci sedap. Makan, kuncikan sedap. Dah. Cepat. Ayah dengan abang binawen. Tapi ayah gagal bagi dunia dekat anak-anak ayah. Siapa kata? Siapa kata? Siapa bilang? Ayah, ayahlah dunia kita orang. Ayah akan beli decoder pula. Ayah janji. Ayah ni kan asyik tabur janji je kau. Alam. Kita tabur janji dulu. Tunaikan kemudian kira. Yeay! Tabur janji dulu.